Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala Rasulil Karim, Nabiyyina Muhammadin sallallahu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Insyaallah kali ini kita akan mengambil satu peringatan ringkas yang disampaikan oleh Jibril alaihi salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam menerusi hadis Sahal bin Sa'ad sebagaimana yang diriwayatkan Al-Hakim dan Mustadrak dan dinilai hasan oleh Al-Mundhiri dalam kitab At-Targhib wa At-Tarhib dan dinilai sahih oleh Syekh Al-Albani dalam Al-Jami' As-Sahih. Jibril berpesan datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun wa ahbib man ahbabta fa innaka mufariquh wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi." Dan dalam hadis ini terkandung tiga pesanan utama daripada Jibril alaihi salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertamanya ialah "Ish ma syi'ta ya Muhammad, ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Hiduplah sesuka hatimu kerana mati itu pasti tiba. Maka kita dapat mengetahui daripada hadis ni, kita dapat tahu bahawa mati itu pasti akan datang kepada kita sama ada lambat ataupun cepat, sama ada kita kaya ataupun kita miskin, sekaya mana kita pun kita, setinggi mana pun kemasyhuran yang kita ada, setinggi mana pun darjat yang kita ada di dunia ini, maka nyawa itu pasti akan datang kepada kita. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Orang-orang yang berjaya ialah mereka yang dapat membebaskan diri, menyelamatkan diri daripada api neraka, dan mereka yang berjaya ialah mereka yang mampu mendapat ganjaran syurga. Dan sebab itulah bila mana datangnya ajal, kita tak akan dapat melewatkan walau satu saat pun. Tak ada dunia, tak ada duit, mana-mana harta pun di dunia ini yang dapat menangguhkan ajal kita yang datang. Sebab itu datang hadis daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu sebagaimana diriwayatkan dalam Sahih Al-Bukhari bahawa ketika Allah menghantarkan malaikat untuk mencabut nyawa Nabi Musa alaihi salam, dan buat kali pertamanya Nabi Musa tidak mengenali malaikat dan menolak, dan kemudiannya diutuskan kali kedua untuk menjemput ajalnya, namun Allah memberikan kelonggaran, memberikan masa kepada Nabi Musa sekiranya dia ingin menangguhkan ajalnya. Tetapi kemudian Nabi Musa alaihi salam bertanya, selepas daripada tahun ke tahun dan ke tahun yang mana ditundakan ajalku, apa yang akan jadi? Maka maut jugalah akan datang menjemputnya. Maka sebab itu Nabi Musa kata, al-an idzan, sekaranglah itu, kerana kita tak dapat lari daripada mati sama ada sekarang ataupun yang akan datang. Maka sebab itulah kita kena gunakan kehidupan ini dengan sebaiknya untuk mencari saham kita di akhirat kelak. Mereka yang berharta sebagai contohnya menggunakan hartanya sebaiknya untuk ke jalan Allah sebagaimana yang disebut dalam Al-Quran, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum min as-salihin wa la yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Jadi Allah memerintahkan kepada kita untuk membelanjakan harta kita sebelum datangnya ajal kita, yang mana bila dah tibanya ajal tersebut, maka kita tak akan dapat menundanya walaupun sesaat. Dan mereka yang rindu akan Allah, mereka yang cinta untuk berjumpa ke Allah, itulah yang Allah sebutkan dalam firman-Nya, "Man kana yarju liqa Allah fa inna ajalallahi la'at." Maka janganlah kita terpedaya dengan habuan keduniaan, janganlah kita tertipu dengan kemasyhuran, kekayaan yang kita dapat di dunia ini. Ya Allah kata, "Fala taghurrannakumul hayatud dunya wa la yaghurrannakum billahi al-ghurur." Dan wasiat yang kedua pula ialah Malaikat Jibril katakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa ahbib man ahbabta fa innaka mufariqu." Sayanglah orang-orang yang mana kamu rasa boleh sayang, kerana akan datang kamu pasti akan berpisah jua dengannya. Dan mencintai orang, mencintai saudara kita, kawan kita dan seumpamanya daripada di dunia ini merupakan satu fitrah. Ya Allah dah kata, "Zuyina linnas hubbus syahawat minan nisa." Dan seterusnya Allah mengatakan bahawa cintakan kepada manusia daripada anak, isteri ini semua adalah sebahagian daripada perhiasan dunia. Namun yang menjadi satu perbuatan yang tercela jika kita mencintai mereka ini lebih daripada kita mencintai agama, lebih daripada kita mencintai Allah dan Rasul. Sebagaimana yang Allah sebut, "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa akhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawunha ahabba ilaikum minallahi wa rasulih." Maka
jika kita mencintai perhiasan dunia ini melebihi daripada kecintaan kita kepada Allah dan Rasulnya dan jihad fi sabilillah, maka inilah yang dicela. Maka kita cubalah untuk menyayangi orang-orang yang ada di dunia ini sebaik mungkin sebelum mereka pergi atau sebelum kita pergi. Dan pesanan yang ketiga pula ialah Jibril kata, i'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi. Beramallah dengan sebaiknya kerana kamu pasti akan dibalas dengan ganjaran. Maka kita lakukanlah sebaik amalan walaupun kita rasa benda itu kecil, tapi pasti Allah akan memberi ganjarannya. Allah sebut, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Begitu juga Allah kata, wa man ya'mal salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Yaitu siapa yang berbuat satu amal yang baik itu, maka Allah pasti akan membalas dengan sebaik-baik apa yang kita kerjakan. Maka semoga bermanfaat dengan pesanan ringkas ini daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita berjumpa lagi. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin.